Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aman Nabila binti Muhammad Helmi bernombor Metrik P165590. Hari ini saya akan membentangkan tajuk strategi adaptasi kata pinjaman dalam bahasa Bugis menggunakan pendekatan koresponden OO. Pembentangan ini memberi fokus kepada bagaimana kata pinjaman diubah bentuk bunyinya dalam bahasa Bugis berdasarkan teori optimality di Malaysia, masyarakat Bugis merupakan masyarakat minoriti yang hidup dalam persekitaran masyarakat Melayu. Jadi, disebabkan pergaulan sosial, pendidikan dan media, bahasa Bugis telah terdedah kepada pelbagai bahasa lain seperti bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Arab dan lain-lain. Menurut Brown and Miller 2013, Pertembungan bahasa ini adalah situasi di mana penutur menuturkan bahasa yang berbeza iaitu berhubung secara rapat dalam kehidupan seharian. Jadi, terdapat proses peminjaman kosa kata, fonetik serta struktur nahu. Masyarakat Bugis merupakan masyarakat yang berasal dari Sulawesi Selatan dan menetap di tanah Melayu. Interaksi ini akhirnya mewujudkan banyak kata pinjaman dalam bahasa Bugis. Namun, kata-kata ini tidak diserap secara bulat-bulat sebaliknya mengalami perubahan bunyi supaya ia sesuai dalam sistem fonologi bahasa Bugis. Ini akan mendorong kajian ini telah dijalankan. Objektif kajian ini adalah mengenal pasti strategi fonologi dalam adaptasi kata pinjaman bahasa Bugis serta menjelaskan strategi tersebut menggunakan teori optimaliti melalui pendekatan koresponden OO output output Kajian ini menggunakan kaedah kajian lapangan dan juga temu bual informan Beberapa negeri iaitu Johor dan Selangor telah diambil seramai 144 orang informan iaitu Johor terdiri daripada 34 orang warga tua dan 37 warga dewasa. Di Kelang, 10 warga tua dan 29 orang dewasa. Kawasan ini meliputi Mukim Pontian, Pasir Gudang Johor dan juga Kelang Selangor. Sebanyak 45 daftar kata telah dikelaskan kepada lima bahagian iaitu kata nama, kata adjektif, kata kerja, kata adjektif itu terdiri daripada makanan dan rasa. Instrumen menggunakan soal selidik dan juga rakaman audio daripada temubual. Data temubual akan ditranskripsikan secara fonetik bagi tujuan kajian. Kajian ini menggunakan teori optimality. Teori ini menyatakan bahawa bentuk bahasa yang wujud bukan ditentukan oleh peraturan tetap tetapi oleh hierarki kekangan iaitu constraint kajian ini menggunakan koresponden output-output iaitu membuat perbandingan di antara output bahasa sumber dengan output bahasa bukis. Pendekatan ini sangat sesuai bagi kajian kata pinjaman kerana ia melibatkan dua sistem bahasa yang berbeza. Terdapat lapan strategi adaptasi utama. Yang pertama adalah peleburan. Perkataan auto menjadi oto. Diphthong au dileburkan menjadi vokal tunggal o. Kekangan yang dominan dalam proses ini adalah diphthong, manakala kekangan ident telah dilanggar. Proses yang kedua adalah proses pengguguran, buk menjadi bo. Gosel dan akhir digugurkan kerana telah melanggar kekangan koda. Kekangan max dikorbankan demi mematuhi struktur suku kata dalam bahasa Bugis. Proses ketiga ialah penggantian segmen. Sebagai contoh, Hani bertukar menjadi Wani. Bunyi H akan diganti dengan konsonan W. Ini berlaku kerana kekangan Aiden berada pada ranking yang paling rendah. Proses yang keempat adalah epentesis iaitu penyisipan bas kepada baset. Bunyi I e dan K disisipkan bagi mengelakkan konsonan pada akhir suku kata. Ini menunjukkan kekangan koda lebih dominan berbanding kekangan DEP-OO. Oh, oh. Seterusnya, proses perendahan vokal mati kepada mata. Kekangan yang dominan dalam proses ini adalah AIDEN. Vokal tinggi I diturunkan menjadi E. Ini menandakan bahawa kekangan kesetiaan ciri ketiga vokal adalah lemah. Perubahan dibuat supaya lebih serasi dengan pola vokal dalam bahasa Bugis. Yang keenam adalah penggantian nasal, jam kepada jang. Kekangan yang dominan adalah nasal alveolar pada akhir suku kata. Bahasa Bugis cenderung menggunakan nasal velar ng pada posisi akhir suku kata. Konsonan m atau n akan diganti dengan ng bagi mematuhi kekangan fonotaktik. Kekangan idemesa telah dilanggar. Proses yang ketujuh adalah hentian glotis angkat menjadi akat di hujung suku kata mempunyai glot hentian glottal. Kekangan yang dominan adalah koda kemudian diikuti dengan Konsonan Konsonanti pada akhir akan digantikan dengan hentian glotis. Ini untuk memastikan suku kata kekal dalam bentuk terbuka kekangan Aiden akan dikorbankan demi kekangan Koda. Yang seterusnya adalah proses germinasi iaitu penggandaan konsonan. Penggandaan konsonan ini dilakukan untuk membezakan bentuk bahasa Bugis daripada bentuk asalnya. Kekangan leksikal sama adalah lebih dominan dari Aiden pada peringkat ini. Ini untuk mengelakkan persamaan terus dengan kata sumber. Dalam teori optimaliti, beberapa calon output akan bersaing. Output yang paling sedikit melanggar kekangan dominan akan dipilih sebagai output yang optimal. Sebagai contoh, perkataan bas menjadi basa dipilih kerana mematuhi hukum koda walaupun ianya melanggar depth kerana menambah bunyi. Ini menunjukkan bahawa struktur fonologi Bugis lebih diutamakan daripada kesetiaan kepada bentuk yang asal. Jadi, semua strategi adaptasi berlaku kerana kekangan struktur fonologi Bugis seperti koda, leksikal sama dan kekangan vokal lebih dominan berbanding kekangan kesetiaan seperti max, depth dan iden. Berikut merupakan hierarki kekangan dalam adaptasi kata pinjaman bahasa Bugis. Yang pertama, leksikal sama yang kedua coda, yang ketiga max, yang keempat depth dan yang kelima ident. Kajian kajian mendapati bahawa bahasa Bugis tidak menerima sebarang kata pinjaman secara langsung atau secara bulat-bulat. Semua kata asing perlu melalui proses penyesuaian bunyi, penyesuaian vokal dan persetujuan semula suku kata. Perubahan ini Dikawal oleh kekangan yang paling dominan dalam kajian ini adalah leksikal sama. Kekangan ini bermaksud bahasa Bugis tak membenarkan dua perkataan yang sama bunyi dan bentuk wujud secara serentak dan berturutan. Jadi semua kata pinjaman mesti diubah bentuknya melalui proses epentesis, pengguguran, jeminasi dan juga sebagainya. Kajian ini membuktikan bahawa bahasa Bugis bukan sahaja menerima kata pinjaman tetapi mengekalkan identiti fonologi secara tersendiri melalui proses adaptasi yang sistematik dan teratur. Bahasa Bugis banyak meminjam kata asing namun setiap kata perlu diubah melalui strategi yang tertentu. Terdapat 8 strategi utama adaptasi dalam kajian ini semua perubahan dijelaskan melalui teori optimaliti, koresponden output-output dan juga hierarki kekangan. Sekian, terima kasih.